Mengulas mengenai penggantungan Perlembagaan Pertubuhan Peladang Kebangsaan Nafas, Perdana Menteri tegaskan siasatan perlu dilakukan tanpa pengecualian terhadap mana-mana pihak. Kerajaan komited membanteras kewujudan kartel yang merugikan ekonomi negara. Ya, itu terpulang pada siasatan. Tapi kita nak yang ambil, yang dapat baja benih ini, kita nak supaya harga betul. Yang import cara betul, itu saja. Saya dah lama marah pasal kartel ni. Kartel ni mana apa? Mana kelompok kecil jaga dia, bukan jaga rakyat. Jadi kena Malang, faham Ketua Pengarah Lembaga Pertubuhan Peladang Amir Matamin memaklumkan Perlembagaan Siapa Nafas digantung kecuali bagi meningkatkan tadbir urus dan pengurusan dalam organisasi berkenaan.